Okey geng, table saw adalah antara salah satu tools paling berguna dalam kerja kayu. Ianya juga salah satu yang paling menakutkan. Jadi hari ni kita akan cerita sikit pasal table saw daripada aspek keselamatan, ciri-ciri dia, tata cara penggunaan dan test run. Jangan buang masa lagi, jom kita tengok. Untuk aspek keselamatan, elakkan daripada memakai pakaian yang loose ataupun rantai ke apa-apa benda yang loose . Kita takut nanti dia tersangkut dekat blade dan akan menarik kita sekali ke arah blade. Glove pun tak perlu pakai untuk operate table saw . Secara amnya, apa-apa mesin bergigi yang berputar memang kita jangan pakai glove sebab dia ada risiko tersangkut. Kemudian amalkan memakai PPE bila kita nak operate mesin-mesin terutama sekali eye protection. Eye protection ni sangat penting sebab memang akan ada cebisan kayu yang akan tersesat nanti . Untuk ciri-ciri basic dia, dia ada beberapa benda. Satu on off switch, biasanya ada dekat sebelah depan table saw on off switch dia, dan lever untuk naik turun blade. Jadi ini pun biasanya memang sama je lah semua, dia boleh naik turun. Kemudian kita, kalau kita nak tukar bevel angle dia, dia akan ada some sort of lock yang kita boleh unlock dan kita boleh tukar kepada bevel angle mana yang kita nak. So make sure bila kita dah letak pada 0 degrees ni, maknanya dia 90 degrees pada table Yang ni adalah bahagian throat plate dia. Biasanya boleh buka dengan cara kunci, macam yang ni pakai kunci, ada je yang tarik saja. So ada macam-macam cara, tapi biasanya throat plate ni memang kita boleh buka Dan belakang ni adalah driving knife. Driving knife ni pun kita biasanya boleh naik dan turun. Ini adalah tahap paling bawah sekali lah. Benda ni sangat penting, driving knife ni. Ini kita jangan operate table saw tanpa menggunakan driving knife ni. Driving knife ni mengelakkan daripada kayu ni tersepit dekat belakang ni masa memotong, dan kemudian dia tertarik Jadi dia akan menghasilkan kickback. Bila dia tersepit tu, mata tu akan menarik sekali dan rotation ni sangat laju jadi dia akan tarik sekali dan menghasilkan kickback lah. Jadi driving knife ni sangat penting, jangan operate table saw tanpa driving knife. Dan ini ialah fans untuk table saw Untuk fans table saw ni, dia boleh slide dia boleh slide ataupun kita cabutkan, kita boleh letak sebelah kiri. Jadi bila letak sebelah kiri pun kita boleh potong daripada sebelah sini. Tapi walaupun kita kidal biasakan diri untuk positionkan fence ni sebelah kanan sebab kenapa? Dia punya blade dia bila dalam keadaan bevel dia hanya boleh miring ke sebelah kiri. Jadi bila kita letak kita punya fence dekat sini, agak membahaya untuk kita tolak kayu tu, dan kayu tu boleh tersepit dengan lebih senang lah. Jadi dia bila dia tersepit tu nanti dia tak ada tempat nak pergi, macam-macam boleh terjadi lah. Dia boleh kickback, blade pun boleh bengkok. Jadi amalkan supaya kita biasa untuk menggunakan fence sebelah kanan. Jadi bila fence sebelah kanan, bila kita buat bevel cut macam ni, kita dah tak rasa janggal lagi Fence ni kita guna untuk membuat rib cut Jadi rib cut tu maknanya potongan yang memanjang lah, bukannya cross cut. So kita akan potong rib cut. Jadi kita akan gunakan fence ni. Kita setkan pada mana yang kita nak. Berapa dia punya distance dia antara fence dengan blade Kemudian kita just switch on dan dorong saja. So kita dorongkan kayu dan kita tengok mata kita fokus pada fence ni bukannya pada blade. So kita make sure dia sentiasa rapat dengan fence So pemotongannya macam tu. Jangan potong macam ni Jadi kalau kita nak buat cross cut tu, kita menggunakan fence sebagai dia punya pengadang dia untuk ni, sebab dia tak berapa stable Bila kita pakai hanya kecil tu saja dekat rib fence, nanti dekat bahagian sini nanti dia tak stable dia boleh bergerak-gerak. Bila dia bergerak tu nanti blade boleh tersepit dan akan menghasilkan kickback lah. Jadi jangan buat macam ni. Untuk potongan cross cut, guna miter gauge dan alihkan
fans ya. Kemudian kebiasaannya memang akan dapat sekali dia punya miter gauge lah. So miter gauge ni biasanya dia akan slot pada dia punya table saw tu, untuk kegunaan potongan yang panjang lah. So kalau kita ada kayu panjang yang contohnya macam ni, so kita boleh gunakan dia untuk memotong secara cross cut eh. Jadi kalau nak cross cut pakai miter gauge ni lagi selamat, and then dia boleh tukar-tukar angle eh. Katakanlah kita nak 45 degrees, 45 degrees, jadi kita boleh buat potongan macam ni. Kita dorongkan kayu tu, dia akan potong lah kat situ. Biasanya table saw akan datang dengan push stick, so macam ni eh. So kalau kita beli table saw tu biasanya akan dapat yang standard punya push stick macam ni. Tapi saya tak suka pakai yang ni lah sebab dia terlampau panjang sangat. Ada risiko juga menggunakan push stick ni. Katakanlah kita push kayu tu ke depan menggunakan push stick ni, ada kemungkinan kita tertolak ke atas. Jadi saya lagi suka yang jenis ada support ni. So bila support tu biasanya buat sendirilah. Sama ada design yang macam ni ataupun yang macam ni, ni semua senang je. Ini antara video pertama sekali saya buat cara nak buat push stick ni. Jadi dengan menggunakan ni kita boleh put pressure, kita put pressure pada kayu tu ke bawah dan ke tepi. Jadi kita sandarkan kepada fence tu nanti eh. Kita boleh dorong dengan lebih stable. Bahan kerja pun melekat dekat atas table eh. Di benda ni nanti boleh buat sendirilah, tapi sementara boleh dulu pakai yang standard ni eh. Push stick ni kita guna rule of thumb dia bila kalau katakanlah tangan kita akan masuk dekat area dia punya throat plate eh. Jadi kalau boleh memang pakai sentiasa. Walaupun besar mana pun kita sentiasa pakai push stick eh. Kalau katakanlah besar macam ni, kita boleh tolak pakai tangan lagi selesa eh. Dan tangan kita memang jauh daripada blade. Tapi rule of thumb dia, kalau katakanlah kita akan potong dan tangan kita akan melalui kawasan throat plate, jadi sentiasa gunakan push stick eh. Walaupun untuk yang sebelah sini, sebelah kiri ni eh. So sebelah kiri ni pun kita boleh guna push stick untuk dorong kayu tu. Untuk pemotongan pula, kita akan ukur blade tu tinggi lebih sikit je daripada bahan kerja kita supaya kurang bahaya sikit daripada kita nak ada blade fully keluar eh. Dan lagi satu pun, kalau kita buat macam ni dia tak ada banyak sangat friction antara blade tu dan kayu yang boleh menyebabkan blade tu slow down eh. Jadi pakai macam ni, blade lebih sikit saja daripada bahan kerja, boleh menyenangkan lagi lah tugas kita untuk memotong nanti. Okey, untuk posisi badan pula, bila kita nak potong tu nanti kita akan berdiri sebelah kiri blade eh. Jadi bila kita dah gerakkan fence untuk membuatkan pemotongan tu nanti, sebagai contohnya macam ni eh. Jadi bila kita nak dorong dia nanti, kita akan berdiri daripada sebelah kiri blade. So kita akan tolak supaya kalau ada apa-apa kickback nanti, dia boleh melalui daripada sebelah sini. Jadi dia takkan kena kita eh. Jadi posisi ni pun penting. Kita kena biasakan diri dengan posisi macam ni supaya tak kekok masa memotong nanti. Okey, so tadi kita dah tengok eh
serba sedikit pasal table saw. Memang masa mula-mula tu agak menakutkan, tapi kita kena biasakan diri dengan tata cara kerja yang selamat. Masa mula-mula ni jangan buat benda-benda pelik dululah, macam buat bevel cut sambil miter angle apa benda semua tu. Janganlah, kita biasakan diri dulu menggunakan secara biasa, baru kemudian nanti kita boleh buat cut yang lebih mencabar lah. Masa mula-mula memang akan rasa takut sikit lah bila pakai table saw, tapi bila dah selalu tu memang akan rasa biasa je lah. Ok, sekian dulu video ni. Jangan lupa follow saya di FB Hito DIY, subscribe channel saya di YouTube. Kita jumpa lain kali. Ok, bye.